kepada kita semua. InsyaAllah malam ini program kita akan diteruskan seperti dalam jadual kita, iaitu pimpinan parti-parti Pakatan Rakyat akan address isu yang kita berhimpun pada hari ini, iaitu isu kenaikan harga minyak yang akan dihadiri oleh Al-Fadhil Ustaz Nasharuddin Mat Isa Timbalan Presiden PAS, saudara yang berhormat Lim Kit Siang dari DAP, dan saudara yang berbahagia Datuk Seri Anwar Ibrahim, Ketua Umum Parti Keadilan.